So hari ni aku dekat Sneakerlah Day 2. Apa yang aku nak share is aku terpaksa buat benda ni lah. And benda ni aku dah simpan lama. Masa aku beli dulu harga memang okey, tapi aku terpaksa let go kat collectors lah. So bila aku nak jual satu benda tu, kalau boleh aku nak jual ke orang yang appreciate lah. So daripada aku tak pakai kasut ni, baik aku jual. So kasut ni kalau nak tahu, dia size 13. Harga dia dulu kalau retail US $99 saja, which is dalam sekarang dalam 400 lebih. Tapi sekarang market price RM10,000. So this is Nike SB S2C Cherry. Let's talk lagi. So kalau hampa nak cari pun susah lah sekarang. Aku tak pasti ada orang jual ke tak jual dekat Sneakerlah pun. Tapi size 30 ni memang gila lah. Gila. Lagi hampa kata aku KL pula. So dia dah yellowing sikit lah. Tapi of course still good condition apa semua lah. Aku rasa kat StockX pun harga macam RM12,000 ke RM13,000 lah. So aku nak jual ni dekat Razik. So Razik, ah, jaga kasut ni elok-elok lah. Kena pakai lah, jangan jadi macam aku tak pakai. Tengok this pair, that DS eh? That stock. So kasut ni sekarang lebih kurang dalam RM10,000 ke RM13,000 lah. Dia punya laces pun ada. Still lagi dalam bag. Tak buka bag lagi. So this is the first pair yang aku let go lah untuk event Sneakerlah kali ni. And then that's the second pair. Tapi sedih lah. Sedih. Yang kedua pula. Yes. Okay. Kalau daripada kotak ni mungkin tahulah. Kotak Air Jordan 4. Air Jordan 4. Lepas tu Kors. So kasut ni memang lawa. Cuma masalah dia, aku jarang pakai lah kasut Air Jordan 4 ni. Kita ada Baksin kat situ. Baksin, Baksin. Tangkap. Kasut ni, ni warna hitam ke warna kelabu? Hitam. Oh, sakit. Okay, aku nak review kat depan kamera. Tetamu undangan kita. Pandai yang dia main. Yeah. So, aku dengar ni, this one ada glow in the dark ke? Bukan ke? Ada glow in the dark. Kat sini. Ada soft protector eh? Aku bawa soft protector. So, bila pakai glow in the dark tu, dia punya glow tak ni sangat lah. Okay. So, apa pendapat anda tentang kasut ni? This one, aku rasa aku bagi opinion lain lah. Levi's lagi cantik ke? Macam mana? Aram ke? Sebab macam aku warna kelabu. Kau ada kelabu lah. Kelabu first kan? Kelabu first. Ada yang dah keluar yang dia dah reissue. Ada second. Second. Tapi apa yang orang tak tahu, after collaboration ni, Kors dengan Jordan Brand dia dah gaduh lah. Oh, ada issue. Last lah. So this is the, maybe lah kalau apa-apa, this is the last collaboration. Patutnya ada color lain. Yeah. Jadi disebabkan ada pergaduhan. Tapi one thing aku, okey lah aku cakap, so this is the second pair aku jual lah untuk event kali ni. Oh, ni kau jual? Aku jual. So tu Razik juga lah. First pair tadi dia, apa, Stussy. So this is the second pair. So aku tengah tunggu Razik nak COD lah. So kita total tadi, yang tu RM10,000, ni RM4,000, RM14,000. Cuci Malaysia. Cuti. So the next pair, let's go. So the next pair yang tadi aku bagi tahu kat hampa is, is it? Oh. So that is US 13 lah. Susah nak cari lah. So boleh tengok lah. Aku tak ada star loss, memang tak pakai langsung. Tak pernah try. Abang tak masuk lagi. Abang. Abang tak masuk lagi kaki. Tak kaki. So dia datang dengan extra laces tadi ada kan? Ya. Yeah. Laces apa semua, yang ni pun ada lagi. Tapi tak ingat, tak ingat apalah. Dia punya, of course, yellowing apa semua. Because itu normal lah. Age lah. Kalau hang nampak baru, dia tu bahaya. Besas. Yang tu suspect. Kasut dia, kalau kasut mahal macam ni, kalau nak beli tips dia, kalau dia nampak baru sangat, yang tu suspect. Sebab mungkin orang baru buat fake ke apa kan. Tapi this is, aku rasa dia release gila lah, more than 10 years. Way more than 10 years. So, it's a legendary pair. Size 13. So, Berapa lama korang deal ni? Berapa lama kau pantun? Dia benda ni dah lama. Benda ni, before this, there was another pair. Tapi dia cakap dia tak dapat. Dia tak dapat UK 11 tu. UK 12, UK 11 ke? UK 11 tu. Lepas tu dia cakap, tak jadi Aziz, kita tukar pair lain lah. So, I took another pair.
tiba-tiba hari tu dia cakap dia nak satu another grill lah dia kata. Ah, aku jumpa grills aku, which aku dah beli. Tapi aku tak review lagi, so hampa kena tunggu next episode untuk aku review. Grill apakah itu? Tunggu lah. Tapi itulah sebab aku jual, aku beli kasut yang aku akan pakai lah after that. So kasut ni aku akan pakai. So Razik, aku harap ha okay with the shoe. Alhamdulillah, okay. So itu. Alright. Razik, so memang new picture coming soon lah. So idea macam mana? Idea macam mana tu? Ha? Tuan tu, kena cari cherry lah. Letak atas kek cherry ke mana? Pop the cherry. Okay, alright. Thank you Razik for this. And aku bagi kat hal. Cherry lah. Razik, nanti aku letak dalam bag. Thank you so much, okay? Thank you so much, Jam. Okay. I'm Syamat. Roger now. Bye-bye.